Kelebihan dia, ada kekurangan dia lah untuk inbreeding dengan outbreeding Okay um, Lagi satu kita belajar pasal natural selection uh, Ada tiga jenis kan yang Disruptive, ingat tak disruptive macam mana? Disruptive yang tengah-tengah kan, tengah-tengah tu dia uh, jatuh Okay, so that is disruptive, dia Penyekkan yang tengah uh, Okay, maksudnya dua ekstrim tu dia pilih Okay Lepas tu apa directional, directional dia terarah kepada satu Terarah kepada satu ekstrim Ha. Lepas tu satu lagi apa lagi? Uh, stabilizing. Ha, stabilizing. Stabilizing tu dia buang. Dia buang yang tepi, dia ambil yang tengah. Ha, eh. So itu tadilah eh. So yang sekarang kita nak belajar pasal speciation. Macam mana terbentuknya spesies yang baru. Ha, so perkataan speciation tu datang daripada perkataan spesies lah. Okay, jap Uh, So kalau tak ada nota tak apa. So um, saya rasa pun takutlah maybe lah ada di antara awak yang tak buat nota kan. So just tengok kat depan dan dan masa tutur ke masa lab ke ataupun masa kuliah memang saya akan bagi lecture je lah. Maksudnya awak mungkin tengok depan je lah. Okay. Nanti masa yang awak dah ada kat college baru kita buat pasal PYQ tu. Ha, saya rasa better macam tu sebab bila nak suruh awak buat PYQ tu bukunya tak ada kadang tu kan. Ha, So tengoklah nanti. Saya rasa macam tu sesuai kot. Okay. Alright so untuk speciation. Sebelum kita masuk pembentukan spesies kita kena tahulah apa maksud spesiesnya tu. Okay. So spesies adalah organisms are divided into ni uh, ni. Ha ni definition of species. A uh, population of group of population whose members have the potential to interbreed. Maksudnya individu boleh interbreed Okay, tanpa paksaan apa-apa in nature. Okay, interbreed in nature and menghasilkan uh, viable fertile offsprings. Viable ni maksudnya yang uh, yang berfungsi lah, yang berfungsi. Okay, fertile tu maksudnya boleh hasilkan gamit. Okay, so this one berfungsi lah. Maksudnya dia uh, tak adalah apa. Nah, oh, yang ini dia punya proses dalaman badan dia berfungsi lah. Okay, So yang fertile ni maksudnya boleh hasilkan gamit. Ha, kalau ada nota boleh take note. Kalau tak ada tak apa tengok depan ni eh. So but do not produce viable fertile offspring with members of other such groups. Ha, so maksud ayat ni kalau selain daripada spesies yang sama dia tak boleh lah. Ha, bukan maksud spesies lah. Okay eh. So mesti keyword dia interbreed sebenarnya interbreed dengan fertile ni penting ya yeah. kalau kamu ditanya soalan ni masa dalam exam ke apa kena ada keyword itu interbreed dan juga fertile eh so problem of biological species concept uh, only applies to sexually reproducing organism so kalau uh, asexual tak boleh kenapa sebab kan tadi keyword ni eh keyword dia keyword dia interbreed kalau asexual dia tak interbreed uh, dia hanya satu parent je kalau interbreed maksudnya dia ada dua parent tau. Okay, sebab tu uh, biological species concept ni kita tak boleh aplikasikan kepada organism yang menjalankan asexual reproduction. Uh, okay, contoh bakteria tak boleh. So masalah lah kat situ. Okay. Masalah kedua untuk biological species concept ni cannot determine the ability of the extinct organism to interbreed okay, so both one and two are classified into species based on the differences in structural and biochemical characteristics. Maksudnya kita tak tahulah maksudnya bila ada dua parent, okay dua parent, tapi uh, ability dia yang uh, biotic potential dia tinggi ke rendah ke kita tak tahu. Uh, okay, so nombor dua. Okay, nombor tiga. Not possible to determine population that are separated geographically whether they would interbreed in nature so kalau uh, apa organism tu ataupun populasi itu dihalang oleh contohnya river ke mountain ke so kita tahu sama ada dia boleh ataupun tidak untuk interbreed. Uh, so population that are separated by geographical barrier whether sama ada they would interbreed in nature or ataupun tidak. Uh, okay. Sebab so, macam mana kita nak walaupun spesies yang sama tapi sebab ada river, ada sungai ke apa ke Dia tak boleh nak interbreed juga sebab ada halangan tu ha, So they do not meet macam itulah lah So ada masalah kat situ Okay So nombor empat, many different species that live together do not interbreed in nature but can interbreed if brought into artificial environment ha, Ini contoh different species yang uh, lion dengan tiger Ha, dia dalam satu kawasan tapi kalau secara natural dia, dia orang memang tak boleh breed sesama dia orang lah Tapi kalau lion dengan tiger Diletak dalam satu kawasan yang sama Dah memang tak ada orang lain ha, Dia interbreed lah sesama dia Tapi akan hasilkan anak yang sterile ha, Interbreed boleh Can interbreed tapi anak dia tu akan kesan lah Akan mandul lah sebenarnya ha, Okay Sebab kita paksa dia ha, Lab kita letak dalam lab ataupun letak dekat zoo So dia, dia macam uh, benda masalah ni dia tak memperkukuhkan untuk penggunaan yang ni Biological species concept ni. Uh, macam itulah eh. Okay. So settle lah untuk yang biological species concept. So kita dah tahu untuk hasilkan species tu ada banyak benda lah kita kena fikir. Kalau kita melibatkan manusia kita letakkan uh, organism tu dalam zoo dah tak boleh kira dah. Ha, ataupun ada halangan yang geographical barrier tu Dah tak boleh kira dah sebagai spesies yang sama ha, Okay Lepas tu kalau yang asexual pula Tak boleh lah pula ha, Masalah lah juga ha, Macam itulah Okay Lepas tu kita tengok pasal DIM ha, DIM tu apa pula? Okay, organism belong to the same species Really exist as a single large population Usually they exist as small interbreeding population Called DIMS ha, So DIMS ni dia ada pool dia sendirilah genetic pool dia sendiri sebab dia just small interbreeding population je. Uh, dia tak merangkumi keseluruhan kawasan tu. Uh, okay. So kalau soalan tanya what is the meaning of dim Kau cakap je lah. Ecosystem belongs to the same species. Uh, as a uh, rarely exist as single large population but exist as a small interbreeding population. Uh, small interbreeding population. Okay. Okay. So uh, speciation. So formation of a new species from a single ancestral. Previously existing species by evolution. Maksudnya daripada satu um, yang asalnya an, nenek moyang dia tu. So dia ada melakukan evolusi. Uh, dan evolusi tu taklah berlaku dalam masa sehari dua. Uh, dia berlaku lama. Okay. So dia nak evolve. So occurs in two ways based on how gene flow between population is interrupted. So berdasarkan simpatrik ataupun allopatrik Okay so kiranya aa, Pembentukan spesies yang baru ini okay, Pembentukan spesies yang baru ini Boleh berlaku dengan cara Simpatrik ataupun allopatrik Okay eh? Dan ingat eh Pembentukan spesies yang baru ni Bukannya berlakunya dalam setahun dua tahun Tak, dia berlaku lama Tahu eh Okay So most of speciation ha, Inilah dia Ini allopatrik Ini simpatrik Alu Patrick ni awak kena ingat dia melibatkan uh, physical barrier. Uh, okay, kalau kita nampak dalam gambar ni mula-mula satu kawasan yang sama. Okay, tapi bila berlakunya earthquake, okay, dia akan pecahkan, dia akan bahagikanlah kawasan tu. So ada air sungai kat situ. So nanti lama-lama yang kawasan sini, yang contohnya ini B ya. Ini A. So A ni akan kekal sama dengan yang asal punya pokok Yang B ni pokok tu akan berubah jadi pokok lain ha, Bukanlah totally pokok lain mungkin lah nah, Dalam gambar ni kamu nampak daun dia berbeza warna Kenapa? Okay mungkin aa, dia punya Kenapa lah, kenapa uh, dia boleh tiba-tiba tukar warna macam tu kan Nutrien dalam kawasan tanah sini dah lain Ataupun dia punya source of uh, Source of light Aa, mungkin kat sini dah aa, kuat sikit cahaya mataharinya tu aa, So dia banyak faktor yang mempengaruhi pembentukan spesies tu aa, Okay bukannya terus earthquake ada sungai terus jadi spesies baru lah tak aa, Okay sama juga macam ni Ini untuk St. Patrick tau St. Patrick aa, St. Patrick satu kawasan sama, sama je macam tadi tu Cuma bila ada berlakunya uh, perubahan nutrien kat kawasan sini, tanah yang kat sini ni uh, Lepas tu dia akan buat lah, buat uh, terbentuk lah uh, pokok yang baru kat situ Mungkin kalau pokok ni kita tak nampak sangat lah. Okay, tengok contoh ikan pula dekat sungai ha, uh, so, Pada asalnya satu sungai yang sama okay, Ada uh, apa, ikan yang warna coklat Lepas tu bila berlakunya sungai tu terpecah dua Jadilah satu yang asal yang kekal warna coklat Sebab kenapa? Sebab mungkin nutrien dalam kawasan situ Ataupun sumber makanan, sumber cahaya semua Tempat perlindungan situ semua sama dengan yang asal Sama Tapi bila berlakunya pemecahan ni Yang kawasan sini pula akan berubah ha, okay. Mungkin kawasan situ predator dia dah lain So ikan-ikan kat situ kenalah adapt dekat kawasan situ Nak menyorok daripada predator dia kenalah jadi warna biru juga Sama dengan air Macam konon ha, eh? Lepas tu yang ini pula simpatrik Dalam satu kawasan yang sama juga Tapi ha, dekat sini mungkin ha, Dekat sini hampir dengan predator So menyebabkan ikan-ikan yang kat sini tu akan evolve Akan bertukar jadi warna biru ha, Okay so dia akan evolve lah ha, Ingat tau evolve tau Bukannya magically change. Ha, dia tak berubah secara magic. Ha, macam itulah. Okay, ada banyak faktor yang menyebabkan dia berubah tu. Awak jangan ingat terus berubah aja. Ha, eh? Okay. So, uh, sympatric speciation. Terbentuknya dua ataupun more species from a single ancestral. Okay, sama je ayat dia. They occupy the same geographical area. Uh, so, same geographical area. So, ingat eh, kalau sympatric, S Still same Okay Or geographical uh, geographically, geographically Overlapping area So occurs due to Reproductive barriers Okay Reproductive barriers ni Nanti kita akan tengok lah Apa reproductive barriers dia uh, Mungkin dia punya Gamit uh, Mungkin salah satu dia Punca gamit dia Dah tak sesuai dah uh, Ataupun mungkin dia punya uh, Mechanical organ dia tu Organ uh, Reproductive organ tu Tak sesuai dah Ada barrier dia Okay occurs at least two ways. So change in colony and a change in employee. Okay, so tak ada apa, -apa. Okay, St. Patrick, a pollution within same, same eh, same geographical area. Uh, gene flow is interrupted. Apa maksud ayat ni? Gene flow tu maksudnya keturunan. Maksudnya keturunan-keturunan tu di pas-pas-pas tu is interrupted. Uh, tak dapatlah nak hasilkan anak yang sama. Contoh macam pokok ni lah. Pokok ni gene flow dia menghasilkan pokok macam ni je. Ha, pokok macam ni je gene flow dia. Sebab dia punya allele dia ataupun genotype dia macam tu je lah. Okay, tapi bila berlakunya uh, sympatric ni akan mengganggu penghasilan, mengganggu penghasilan pokok yang macam tu. Uh, pokok Christmas yang warna hijau pekat ni. Sebab tu ayat dia macam tu tau, ayat masuk gene flow ni. Okay? Between subpopulation separated by gene pool. Uh, separate gene pool. Ha, so sekarang uh, penghasilan keturunan pokok yang uh, pokok christmas yang warna hijau gelap ni dah terganggulah Sudah ada pokok yang macam ni ni ha, yang uh, hijau cair tu pula Itulah ha, maksud ayat tu eh So different sub areas gives different selective pressure ha, Ni apa maksud dia ni Poin pertama ni maksudnya selective pressure ni dari segi dia punya food Dari segi dia punya space ha, Dari segi dia punya apa lagi uh, predators tu semua So, certain kawasan Lain dia punya food Certain kawasan lagi, lain dia punya food lain Okay So, no random mating due to sexual selection reproductive barrier occurs between subpopulations And speciation berlaku uh, So, bila berlakunya Benda-benda macam ni Maksudnya, uh, perubahan dari segi Nutrient, perubahan dari segi space Food dia tu Akan membentuk spesies yang Baru ini uh, Tu maksud ayat dia tau Okay Okay. So sympathetic speciation. So ni contoh, okay. Parasitic insects. Okay, ni dekat yang valley ni lah. Right. Uh, tahun dia ni. Okay, so ada fruit maggots. Okay. Uh, on small is parasite on small red fruits and hawthorn trees. When apples from Europe is introduced, some of the parasites switch to this new host. Ha, nampak tak? Ada makanan baru. Padahal benda ni memang makan uh, small red fruits uh, Dia memang makan benda lain tapi bila dia uh, diintroducekan nutrient ataupun makanan yang baru dekat kawasan itu Some of the parasite berubah uh, Sebab dia suka bulat yang tu, macam uh, itulah. lah yeah. So although Horton maggot flies and apple maggot flies Still occupy the same geographical area No gene flow occurs between them bila yang tadi tu dah, uh, dah murtad kan, dah keluar. Ha, macam itulah, dia dah keluar. Dia, dia dah makan apple. Tapi padahalnya dia daripada ancestor yang sama tau. Nenek moyang yang sama. Tapi sebab dia dah keluar, uh, dia makan apple. Jadi dia tak boleh nak uh, interbreed. Uh, dia dah macam dah tak kenal lah. Siapa kau, siapa kau. Macam itulah. Ha. So because they eat late eggs and made on different hosts. Uh, okay, so sebabkan perubahan makanan tu menyebabkan keseluruhan badan ataupun dia punya uh, gamit tu semua berubah. Selera semua dah berubah. Ha. Hmm. So contohnya macam uh, awak suka makan mihun. Ha, uh, kawan awak suka makan uh, yang A suka makan mihun, yang B tu suka makan Maggi. Uh, Mula-mula duduk makan mihun. Lepas tu uh, nampak pula ada Maggi. So yang B tu makan Maggi. Lepas lama-lama lama, lama, lama dia suka makan Maggi je. So rambut dia pun akan jadi macam Maggi-Maggi. Lepas tu bila dia berkenalan antara A dengan B tu, dia tak kenal dah siapa. Okay boleh tak cerita macam tu? <tid> tak adalah contoh. Ha, eh? Macam tu lah. Okay so bila dia berjumpa memang tak boleh Interpret dah jadi spesies yang berbeza. Ha, satu tu suka makan mihun, satu tu suka makan Maggi. Ha, macam tu lah. Eh? So ni contoh kedua, hmm, pasal fish lah, pasal fish. So apa cerita tadi tu Sama je dengan cerita tadi tu tau Yang ni dia makan uh, Fits large prey Yang ni makan plankton uh, Makanan nampak tak Makanan tu yang mempengaruhi lah perubahan ni semua Okay, okay. Yang ni pun sama Ni lah jadilah terbentuk lah Dua spesies yang berbeza ha. So Punca makanan source of food Is the main reason lah why uh, Spesies baru tu boleh terbentuk So under normal light, female of each species only mated with male of the same species. Ini uh, dah kenal antara satu species yang sama. Yang ini species lain pula. Okay. So ni boleh baca balik lah. Padahal sebenarnya daripada satu satu species yang sama. Eh, sebab ada perubahan dari segi source of light, predators tu semua akan berlakulah species yang baru. Eh. So sympatric speciation uh, ha, hybridization ataupun allopolyploidy. Pernah dengar kan allopolyploidy sem satu hari tu? Uh, ha, dia kata antara dua spesies. Dua spesies yang berbeza. Okey. Ha, okay. Involves sexual reproduction between individuals from closely related species. Allo dengan auto. Auto tu yang spesies yang sama kan ingat kan? Ha, auto tu adalah spesies yang sama. Ini adalah spesies yang berbeza. Okay. Uh, F1 hybrids are sterile but can undergo chromosomal mutation ha, ni Ingat tak yang hari tu yang chromosomal DNA replication uh, Yang mula-mula F1 dia jadi sterile Lepas tu dia kena undergo doubling Lepas tu dapatlah yang uh, fertile Ada yang hari tu lah eh. okay. Just nak ingatkan Mungkin awak tertanya-tanya Kata alloploide itu different species Tapi dalam ayat ni dikata Between individuals from closely related. Closely related tu maksudnya still from the same uh, uh, apa? Different species. Macam saya cerita ikan tadi itulah. Ikan tadi tu mula-mula dia semua warna coklat. Okey? Warna coklat. Lepas tu ada jadi warna biru. Tapi antara dia adalah closely related. Walaupun dah dua jadi dua spesies yang berbeza. Okey? Sebab dia masih adalah bau-bau bacang dia macam tu. Ha still still related jugalah. Ha okey. Tapi bila antara ikan biru dengan ikan coklat dia inter, uh, interbreed akan dapat anak yang mandul. Ha okey, yang mandul. Macam tulah. Okey, ayat dia ni. Okey, Patrick. So ingatlah yang simpatrik tadi tu dalam satu kawasan yang sama a uh, Kenapa berlakunya perubahan? Main ini sebab the source of uh, resources lah kat situ, resources. Tak kisahlah food ke space ke tau eh. Okay. allo uh, Allopatric pula. Other homeland. Okay. Other kawasan, tempat lain. Okay. So terbentuknya dua spesies yang baru ataupun yang lebihlah uh, lebih eh. Lah, uh, daripada ancestor that occupy different geographical area. Ha, uh, ni different. Okay. May due to the constant change of Earth surface. So river shifting directs ah uh, directions. Ini nah, pasal pasal Earth um, ni lah apa tu? Geographical barriers tu lah. Okay, rivers tu akan berubah, lakes akan terbentuk, uh, mountains akan terbentuk. Okay. Operation is related by a clear geographical barrier Form two or more subpopulations Okay, gene flow is interrupted Sama juga macam tadi tu Ingatkan tadi sympatric tadi tu Gene flow dia pun interrupted juga Okay uh, Each subpopulation has separate gene pool Samalah juga Cuma yang beza dia Sebenarnya benda-benda ni sama je Nak bentuk spesies yang baru uh, Cuma yang bezanya yang tadi Dekat satu kawasan yang sama Dalam satu uh, Lake dalam satu tanah tu dekat kawasan yang tanah yang sama. Kalau yang ini dua tempat yang berbeza. Ha, ada halangan, ada halangan ni. Tahu eh? So different area give different selective pressure. Sama macam tadi kan? Different area gives different selective pressure. Ha. So frequency alleles is altered, berubah. Okay. Isolated population undergo evolution. Ha. Semua berlakunya evolusi, terbentuklah spesies yang baru. So contoh macam ni lah, if subpopulations populations become sympatric or occupy the same area, if they interbreed, speciation does not occur. Ha, ini, uh, yang ni, ya, eh. yang, kalau ada nota, label labelkan eh. yang ini A, situasi A, yang ini situasi B tau. Yang A ni adalah yang ini, gambar ini. Di mana dia cerita pada asalnya dia adalah organisme mono oranye. Okay, bila ada tiba-tiba lah gunung terbentuk Puh, naik atas macam tu lah tiba-tiba Okay, so Ini true true years lah, many years Okay, so bila ada gunung Adalah dua kawasan berbeza Sebelah sini dan sebelah sana So, bila dia separate Dia terpisah, okay, mungkin nak lah ada Lima, 6 orang, lima, enam Individu tu, dia lari kat sini Oh, sedap pula duduk sini, ha, macam tu Yang lain semua pergi ke yang sebelah orang tu Okay, so bila dia lama-lama uh, yang tadi daripada asalnya sama tu dia dah macam adapt dekat kawasan situ. Uh, sebab dia dah dia dah suka dekat kawasan situ. Ha uh, apa tu jadi warna biru. Okey. Tapi bila dia bertemu balik macam ni ah uh, ni. Mana? Is population become sympatric or occupy occupy the same area. Jumpa balik ha. Huh? Okey, so jumpa balik if they interbreed kalau dia berjumpa eh macam kenal je dia ni kan ha, macam kenal je macam kenal tu dekat mana eh ha, macam tu lah bila dia berjumpa balik dia kenal balik dia interbreed so tak jadilah spesies yang yang baru dia kekal spesies yang sama macam yang asal uh, so yang biru ni sekejap je lah dia punya spesies tu uh, okay yang B pula okay, yang ni If they cannot interbreed, they are reproductively isolated. Speciation occur, ha, ni. Pada asalnya semua oren. Lepas tu ada lima enam orang tu pergilah dekat kawasan sebelah sini. Oh suka pula dekat sini jadi warna hijau. Yang lain tu semua pergi ke yang sebelah sana. So bila dia berjumpa, eh siapa awak ni? Siapa ni? Siapa ni? Yang tak kenal. Jadi terbentuklah memang spesies yang lain-lain lah berbeza. Ha, okay. If they do not coexist, both forms are assumed as subpopulation of a species. So most common form of speciation. okay, so kalau dia tak bersama dia tak kenal kita panggil dia sub-population yang berbeza dah lah. Ha, so dah jadi spesies warna hijau dengan spesies warna oran. Ha, macam itulah. Okay. Hmm. So contoh macam ni lah cerita dia squirrel yang tadi tu cerita pasal ikan kan. Ha, ni squirrels. Okay. So dia ada when climate change becoming more dry squirrel living on northern area are separated from the rest of the squirrels. So, north, west, and east areas become deserts. So, the rest of the squirrel population lives in less arid southern area. So, uh, ni uh, Ada squirrel dia macam ni. Uh, yang ini squirrel dia macam ni pula. Uh, squirrel lives in northern area has a white tail and a grey belly. In southern area pula, the squirrel have grey tail and white belly. Uh, terbalik. So, some scientists classify both squirrels as different species. Sebab? Dia uh, bila kita interpretkan dia, dia tak boleh uh, Dia dah, dah tak kenal uh, okay. So uh, apa sebenarnya faktor yang menghasilkan spesies yang baru ni Iaitu Reproductive Isolation Ingat tak tadi saya suruh awak ingat kan yang Reproductive Isolation tu Yang saya kata ada gamet, ada uh, penghasilan gamet dia Ataupun penghasilan Reproductive Organ dia dah lain uh, okay. So yang inilah lah Reproductive Isolation Hybridization yang alopolyploidy itulah yang dua spesies yang berbeza tadi tu Adaptive radiation benda baru, genetic drift pun benda baru lah Tapi pernah dengar kan genetic drift ni eh? Okay so sabar dulu, sabar-sabar, fokus-fokus Okay so untuk reproductive isolation Okay so saya ulang eh Yang ini 1, 2, 3, 4 ni, ini adalah faktor uh, Macam mana terbentuknya spesies yang baru uh, Okay apa halangan dia lah? Sebenarnya kita tak nak bentuk spesies yang baru Nak sama je tapi ada beberapa halangan dia Okay Individual that cannot produce fertile offspring Is reproductively isolated Okay maksudnya dia tak boleh nak hasilkan Anak yang fertile Maksudnya dia adalah spesies yang memang Dah lain dah lah okay. Reproductive uh, isolating mechanism Prevents interbreeding Menghalang daripada interbreeding Kenapa dia halang? Sebab yang tadi saya cerita tadi itulah Mungkin organ dia dah lain Mungkin gamit dia dah berbeza. Uh, dah tak compatible. Okay. Uh, between two different species which lives in overlapping areas. So gene flow between two species is pre prevented. Maksudnya nak nak me mencantumkan tu nak supaya dia dapat anak cucu semua tu tak, tak boleh dah dihalang. So speciation occur maksudnya terbentuklah dua spesies yang memang berbeza langsung. Uh, eh. Reproductive isolation involves two different types of barriers. Pre dengan post. Okay. Saya tadi cakap kan, ada cerita juga kan Kalau pre itu sebelum terbentuknya zygote Pre-zygotic Kalau post itu selepas terbentuknya zygote Iaitu embryo, baby, kanak-kanak macam itulah Okay, so depending on whether they function before or after the formation of zygote uh, Before or after tau, okay Before or after zygote terbentuk Okay, so ceritanya macam lah. Mana pre? Dalam uh, menghalang daripada spesies tu terbentuk, spesies baru tu terbentuk, ada beberapa halangan. Habitat, temporal, behavioral, mechanical, gametic. Uh, ini adalah barrier, halangan daripada terbentuknya spesies yang baru. Sebab kalau terbentuk spesies yang baru, nanti anak dia fertile, so, macam tak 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 berguna pun. Ah uh, faham tak? So kita nak hasilkan anak yang kalau boleh uh, fertile kita tak nak hasilkan anak yang sterile. Saya rasa macam saya salah cakap tadi. Ha. Kita nak hasilkan anak yang fertile. Ya, yeah, fertile. Tapi kalau antara dua spesies tu, dia mate, interbreed, dapat anak yang sterile. So we don't want that one. Ha. so inilah dia halangan-halangan dia. Okay. so yang ini sebelum terbentuknya zygote. Yang bawah ni selepas terbentuknya zygote. Eh. Yeah? So we go to the sebelum. Ha, ah, prezygotic. Ni ada lima ni. Okay, kita boleh terus pergi masuk. Habitat. So, dua species live and breed in different habitat. In the same geographical area. So, different species are to different habitat. So, bila dia berjumpa, rarely meet each other. Bila berjumpa, even though they are not isolated, but obviously physical barriers. By obvious physical barriers. <coughs> okay. Maksudnya uh, Contohlah katak juga Dua-dua ni dalam gambar ni, gambar katak juga Tapi yang satu ni duduk kat atas uh, Yang satu ni memang dia akan Duduk, tidur Dekat dalam air uh, Okay, so dia dah Tak sesuai, dah rasa macam tak sesuai Nak interbreed, uh, so kita boleh Halanglah kat situ Okay, contoh lain habitat Pasal ular Ada dua spesies gutter snakes Okay One lives mainly in water And another lives mainly on land ha, Satu dalam air Satu dalam aa, Dekat atas darat Okay So aa, Bila dia nak Meet <coughs> Bila dia nak Interpret Tak boleh lah Yang satu tu memang dah sesuai Dekat atas darat ha, Yang tu tak boleh pula Dekat, laut, eh, dekat air pula ha, eh? Yang satu lagi contoh lain Ada pasal Parasites living on different hosts lah Maggot yang tadi Yang cerita pasal maggot tadi tu Eh yang satu dah, dia dah suka apple. Ha, so dia akan berubah kat situ. Ha, berubah hati, cewah, gitulah. So temporal. So temporal ni pula, temporal ni maksudnya, uh, apa, temperature lah, something to do with temperature, season, time. Uh, okay. So, ada certain yang akan, uh, apa, interpret hanya pada bulan Januari je. Apa orang kata mating season kan, ada macam apa burung ke apa kan kadang tu dia ada mating season dia. Ah ha, time tu je. selepas dan sebelum tu dia tak boleh nak interbreed. Sebab hormon dia time tu tinggi. Ah ha, macam tulah, ya. Okay. Yeah. So contohnya uh, spotted skunk. Eastern skunk. Ni apa? Lah? Skunk. Oh, apa macam bahasa Melayu. Ha skunk lah. Ha uh, okey so skunk I, I, can't remember apa dalam bahasa Melayunya. Ha itulah. So skunk ni dia uh, eastern punya dia hanya mate pada late winter saja. Uh, yang western pula dia hanya mate pada late summer. Uh, so bila kita letakkan dua-dua dekat satu tempat yang sama walaupun habitat yang sama kan. Dia tak boleh nak make sebab yang satu tu bila late winter dia tidur. Uh, dia tidur je. So yang lagi satu pula bila late summer yang seorang tu tidur lagi. Ha, tidur je macam tu. Uh, okay. Sama same goes with the plant. Kan ada setentu macam macam durian lah. Durian kan ada musim-musim dia juga. Ha, tak boleh lawan awak nak matekan durian dengan pokok rambutan. Pokok rambutan mungkin musim lain. Ha, durian musim lain juga. Ha, so bila awak try untuk nak kaji-kaji masukkan dia punya gamit tu memang tak boleh. Ha, tak sesuai. Okay So temporal ha, ni sama juga. Haa. In the morning, yang ni afternoon nampak tak Tadi tu pasal season, ha, winter Summer, yang ni pasal Waktu, morning, afternoon ha, Pun mempengaruhi tau Ada yang suka tidur tengah hari je So dia tak boleh nak interpret lah So ada yang suka tidur pagi uh, je ha, So dia tak boleh interpret masa waktu pagi tu Macam tu lah untuk, untuk lalat ni okay. So sama juga plan uh, Different days Flowers on different days So pollination is repeated in one day sahaja. Uh, flowers open in the morning and wither at evening. Wither ni maksudnya dia akan tutuplah layu. Ha, tutup balik. Uh, okay. So itu pasal temporal. Behavior pula uh, difference in courtship pattern. So maksudnya cara dia mengorat. Uh, so walaupun uh, burung, burung-burung lah kan tapi different species different lah dia punya cara nak mengoraknya tu. Uh, so yang ada bird singing, ada birds dancing. kok uh, katak ni pula ada yang apa bunyi-bunyi tu lah. Ha uh, tu pula. Okay. Ha, nampak? Dia nyanyi. Yang burung ni uh, nyanyi country music. Tapi yang seorang tu lagi, yang seko lagi tu dia tak suka country music. Uh, dia suka hip hop. Cik, okay, itulah eh. Uh, so dia bosan. Tak boleh lah jadi macam tu. Cara nak mengorat gitu. So fireflies. Uh, male fireflies signal to females by blinking their lights in a specific rhythm Females respond only to signals of their own species uh, So dia boleh kenal lah, dia boleh kenal uh, Walaupun gelap, uh, tapi dengan cahaya tu Dia boleh kenal siapa dia punya uh, spesies yang sama tu uh, So, kalau kamu tengok dalam gambar ni Sekejap kan, eh, tak nampak pula Ni, tak kan nampak? Ada satu, dua, tiga, empat, lima Spesies yang uh, jenis yang sama Tapi spesies yang berbeza, nampak? So yang yang satu tu, yang satu ni dia macam ha, sikit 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 dia keluar Yang ini pula lain pula dot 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 uh, So setiap satu tu spesies tu akan mengeluarkan tanda Tanda nak mengorak tu yang berbeza uh, Okay So behavior isolation So ini sama juga, saya ikan pula Ni hmm, boleh skip lah Okay so settle lah Pasal behavior tu Is more kepada Cara dia nak mengorat uh, Cara dia attract Attract uh, The opposite sex Tahu kan eh? Okay in animals pula Mechanical uh, Kalau mechanical ni Lebih kepada dia punya structure uh, Reproductive structure Okay Reproductive organ that prevents Successful mating between species Snails which has spiral In different directions So kalau snail tu macam ni lah dia nak mate tapi dia tak boleh dia adalah dia punya pusingan snail tu. Ha, dia punya cengkerang tu dia kena sama. Ha, so dia tak boleh berbeza. Okay. Uh, okay so mechanical isolation. Ha, implants pun sama lah Okay so implants pun sama juga. Uh, flowers are pollinated by different animals, different uh, in structure flower. Kenapa? flowers are pollinated by different animals sebab dia punya struktur tu berbeza. Contoh dalam gambar ni pokok bunga yang kecil mestilah dipolinatekan oleh lebah yang kecil. Ha, kalau pokok bunga tu besar mestilah dipolinatekan dengan lebah yang besar le. Ha, saya jugalah kan. Ha, eh? So dia mesti macam orang kata sepadan lah. Ha. Okay. So large bees cannot land on black sage flowers Small bees can land on white sage flowers But their bodies do not brush against stamen Sebab dia terlampau kecil uh, So macam faham-faham lah pasangan sendiri kan uh, Sebab tu apa Kena compatible lah Okay So gametic isolation pula Okay gametic isolation ni pasal gamit lah So gamit dia tak compatible uh, Okay So kenapa tak compatible? Sebab Uh, apa yang di hormon, hormon yang dikeluarkan oleh gamet tu mungkin tak sesuai, Okay So ni ability of the sperm to survive in the female reproductive tract of another species. Contoh eh uh, antara uh, nanti saya bagi contoh Sekejap Surface of the egg contains specific protein that bind only to complementary molecules on the surface of the sperm cells of the same species. Ah, uh, so ada uh, ada Receptors yang dekat egg tu untuk spesifik untuk sperm dia lah. Ha, okay, kalau sperm yang lain masuk dalam memang akan gugur je lah, mati je lah macam tu. Ha, okay. Contohlah yang atas tadi ni kan pasal human, contohlah human dia, re, dia reproduce dengan orang hutan. Ha, dua different species. So agak, -agak boleh tak dapat anak? Ha, tak boleh lah sebab ada halangan dari segi yang ini. Okay. Uh, uh, yang yang female punya kalau female punya orang hutan dia punya philippine tube lagi panjang daripada yang uh, manusia punya female ha uh, okey sebab tulah kalau lelaki lelaki manusia dia reproduce dengan female uh, orang hutan sperm tu tak boleh nak survive uh, dia akan mati sebab halangan macam lah ya okay, halangan dari segi uh, a dia kami dia satu, satu lagi pasal mechanical tadi itulah. Ha, flexible tube dia lagi panjang, tak sesuai. Ha, tu, Okay. tu okay. ha ni pasal red uh, red and purple sea urchin. Landak laut ni ha. So yang I you kata kena reproduce by external fertilization, ovum and sperm are released by many species at the same time. Nampak ni. Walaupun dalam satu kawasan yang sama dekat laut tu kan, dia dia releasekan sperm dengan egg semua release Many species at the same time Tapi gametes are chemically Incompatible that prevent fertilization Tapi dia still boleh tahu Yang mana dia punya uh, Spesies yang sama tu uh, Walaupun Banyak-banyak species tu Keluarkan sperm dengan egg tu Pada waktu yang sama uh, So Sebab apa? Sebab reseptor lah Reseptor pada gamet tu Boleh detect uh, Reseptor hormon Yang boleh detect Mana spesies yang samanya uh, eh. Hmm Ha, ni. Bila sperm cannot survive, cannot penetrate egg ha, Bila tak boleh nak nak fertilize, tak boleh lah ha, ta, Tak boleh survive, matilah sperm tu Okay, so ha, Bila berlakunya lah Contohlah tadi kan ha, Kisahnya lah antara ha, orang hutan manusia lelaki dengan perempuan punya ha, Bukan, manusia lelaki dengan orang hutan perempuan So, bila dia nak mengorat macam ni Halangan dia habitat. Habitat seorang duduk kat bawah, seorang duduk kat atas pokok. Tapi seorang tu boleh turun. Ha, turun kat tanah. Okey so dah yang habitat tu dah tak boleh halang dah lah. Okay. tapi halangan kedua pula temporal. Ha, nampak tak? Tuhan pun dah dah tahu dah nak mengasingkan tanah bagi dua spesies ni dia interbreed. Ha, okay. so dia ada halangannya tu lagi. So temporal pula. Satu tu yang orang hutan tu dia akan interpret hanya pada bulan uh, Oktober sampai Disember. Uh, yang tu je. So yang lain tak boleh. Uh, so ada halangan pula tapi tiba-tiba lah boleh pula. Okay, ada halangan pula seterusnya tu. Behavior pula. So behavior maksudnya satu tu dia uh, yang orang hutan tu yang perempuan tu dia hanya nak pisang je. Uh, dia tak nak coklat kan selalu lelaki kan dia nak bagi coklat bunga lah kan. Tapi orang hutan dia nak pisang makanan lah. So yang laki tu dia bagilah pisang. Sudah so, boleh dah mengorat. Tapi ada halangan dia. Nampak tak? Ni nak halangan tau. Halangan untuk terbentuknya new species. Sebab bila terbentuk new species pun dia tak ada function. Okay. Uh, unless kalau macam pokok boleh lah. Uh, kalau macam plants dia boleh lah hasilkan uh, new species. Mainly kalau uh, animals. Ha, animals ni kalau ada terbentuk macam spesies yang baru kan macam apa oh pernah tak dengar yang liger adalah lion dengan tiger. Ha, yang liger ni dia dia saja je buat kajian. So liger ni nanti lama-lama ke mati je. Ha, sudah so macam ethical lah tak ethical. Ha, eh? So mechanical isolation pula dari segi yang tadi tu lah dia punya fallopian tube yang orang hutan tu lagi panjang. So sperm manusia bila masuk tak boleh nak survive akan mati. Ha, okay. So bila boleh survive pula sperm tu kuatlah pula kan. Ha so masuklah gametik. So sperm punya gamet tu tak boleh nak detect mana dia punya secondary oocyte tu. Ha ingat tak secondary oocyte kan saya kata, saya kata kan. Ah ha. so dia nak cari tak boleh. Tapi bila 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 boleh pula fertilize lah pula. Ha. Bila fertilize ada pula yang ini. Ha halangan post zygotic. Sebab bila fertilize terbentuknya lah gamet Eh bukan gamit Terbentuknya lah zygote uh, So halangan dia pula dari segi post zygotic pula uh, Selepas Okay so halangan dia uh, Okay ada tiga jenis Viability Infertility Dengan breakdown Okay So apa inviability ni Fertilization occur berlaku Okay Hybrid terbentuk Maksudnya antara manusia dengan orang hutan tadi terbentuk kan Anak dia tu kan But fails to develop to maturity Ha, so die before mating age. Maksudnya dapat zygote, jadi embryo, jadi baby. So baby tu keluar tapi akan matilah. Ha, uh, okay. Ataupun mati dalam kandungan pun ada juga. Ha, uh, so parents from two different species contribute genes that is incompatible. Nampak ni? Incompatible. Parents daripada orang, orang or or hutan dengan manusia tadi tu incompatible. Okay. So genes cannot interact properly to regulate normal embryonic development. So most hybrid do not complete development in embryonic stage. Ha, nampak ni? So ada yang memang dalam kandungan tu pun memang dah dah, dah tak develop. Ha, okay. So yang ini saya settle. Ter... So hybrid viability ya. Eh. Hybrid infertility pula. Okay. Inviability tu ingat. Dia gugur. Dia mati. Anak dia tu tau. Yang hybrid infertility ni pula F1 F1 ni hybrid ke kan? Anak dia tu kan? Fail to produce functional gametes. Ha, okay, dia fail to reproduce functional gametes. Bermaksud yang infertility ni, okay, yang orang hutan dengan manusia tadi tu, dia fertilize. Okay, dia interbreed. Gamete dia fertilize. Dapat baby. Okay. Tapi baby tu bila dia besar, dia tak boleh hasilkan gamete. Nah, ha, ni. Macam yang saya cerita tadi tu, liger tadi tu antara lion dengan tiger. Ha, so dia boleh survive. Ada je kalau awak search kan ada je tiger tu. Ha, apa tu? Ha, Sekejap tiger. Ha, tapi dia tak boleh nak nak me, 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 apa? mewarisi lagi. Ha, nak nak kahwin, nak nak reproduce lagi tak boleh. Ha, okay. So gamet dia tak boleh produce. Nanti akan mati sampai situ je lah. Ha, so prevent gene flow. Uh, so offspring have a kind of back breed with each other or either parental species. Ah, uh, so akan mati sampai situ sahaja. Yeah. Okay. Yang infertility pula sama je lah macam tadi tu. Ha ni lah. Uh, ni tak ada pula gambarnya. Allah tak ada. Hmm tak ada. Ha uh, ni tigon. Ni lion. Ha uh, ni liger. Ha uh, ni. If male parent is lion, liger. Yang okay, ini tigon. If male parent, parent is tiger. Ha. So kalau lion macam ni, tiger macam ni. Uh. Ha. So dapat anak boleh jadi liger ataupun boleh jadi tigon. Ha gitulah. Tapi memang tak boleh nak meneruskan keturunannya tu lah. Ha. Sama juga macam ini. Ha, apa donkey, mule, mule. Okay, mule adalah kacukan taruh horse dengan donkey. Ha, okay, so akan dapat yang mule ni lah. So mule ni selalunya orang guna untuk angkat barang-barang tu je kan. Ha, okay. Sebab dia ada kekuatan uh, ni, kekuatan kuda tu. Ha, dengan donkey pun kuat juga kan sebenarnya nak angkat barang tu kan. Ha. Okay so dah settle tapi bila kononnya lah tiba-tiba lah yang si mule ni boleh pula hasilkan gamit. Ha. Boleh pula hasilkan gamit. Okay. Dengan kuasa Tuhan lah kan. Tiba-tiba. Tapi ada lagi halangannya uh, Halangannya, hybrid breakdown Maksudnya F1 hybrids are viable And fertile nampak ni F1 hybrids are viable and fertile Maksudnya yang tadi mule tadi tu Ataupun laiga ke, taigon ke Dia boleh hasilkan gamit. Tapi bila dia mate Yang uh, F2 nya tu F2 nya tu akan jadi weak Ataupun sterile so kisahnya macam yang tadi manusia tu kan Manusia lelaki dengan uh, perempuan uh, apa betina orang hutan Dia interbreed, dapat hasilkan baby, baby tu besar Baby tu pula dah besar, dia berjumpa pula dengan orang lain cik. contoh, so dia kahwin Tapi uh, F2 generations bila dia dapat tu, cucu dia tu lah Cucu dia tu tak boleh uh, memang seterah langsung So keturunan dia hanya berhenti Di situ sahaja Haa Jadilah Sebab kita tak nak Membazirkan lah Kita tak nak uh, This is not Ethics Haa uh, tu je lah Okay So itu ya eh. Itu adalah reproductive isolation Okay Sikit lagi Sikit lagi yang Genetic drift Genetic drift ni adalah pengeluaran Haa uh, Maksud Biasa Yang saya cakap awak Cara ni awak boleh baca lah Yang ni boleh baca Maksud biasa tu Genetic drift tu dia Haa uh, Pengeluaran gen. Okay Pengeluaran gen. Haa uh, kejap saya tunjuk contoh ah, ni founder effect dengan bottleneck effect Okay genetic drift eh So untuk founder effect nampak tak Dia keluar pada asalnya ini ancestornya Okay ini ancestornya tapi Ada beberapa yang terkeluar Daripada uh, pulau ini So yang beberapa ni akan Haa uh, makin lama makin memperbanyakkan Dia punya populasi dekat situ Uh, so, jadilah founder effect. Sebab tu nama dia founder. Sebab dia found, dia jumpa. Dia jumpa tempat yang baru. Uh, okay. Nanti lama-lama dekat kawasan yang uh, island baru ni kan akan jadi warna, banyak warna hitam dengan warna orange lah. Warna putih tak ada. Uh, okay. Nak, kalau nak warna putih pergi balik dekat yang pulau yang lama. Macam uh, itulah. Kalau yang ni pula dalam gambar ni, uh, yang si burung ni pula terbawa bunga warna kuning dengan warna biru dekat kawasan yang baru So nanti lama-lama kat kawasan yang baru ni hanya ada warna biru dengan kuning sahaja, warna merah tak ada uh, ha, Macam tu, okay So itu founder effect Disebabkan oleh pengeluaran jin, dia keluar okay. kalau bottleneck pula, bottleneck effect ni pula disebabkan oleh natural disaster Dia tak nak keluar tapi tiba-tiba ada berlakunya drought, earthquake, kebakaran Menyebabkan yang sedikit Saja yang boleh survive Yang sedikit yang survive tu yang akan memperbanyak Banyak-banyakkan populasi dia Contohnya, kisahnya macam ni lah uh, okay. Yang warna biru ni, uh, pada asalnya Warna biru dengan kuning Ada banyak lah, sama lah ni, macam sama je kan jumlah dia ku, Jumlah dia tu kan So bila dia uh, berlakunya bottleneck effect, berlakunya Natural disaster, bila Populasi ni lalu dekat kawasan yang ini Aa, hanya beberapa sahaja yang keluar. Yang lain ni semua mati. Sekejap eh. Bila ya, bang, keluar sekejap. Keluar sekejap eh. Sekejap. Ah. Okay. okay. Ha, okay, lepas tu uh, yang ni mati tau. Yang ini sahaja yang survive. Jadi yang survive tu akan banyak-banyakkan populasi dia dan kalau kamu perasan Yang warna biru yang banyak sekarang ni ha, Yang warna kuning dah kurang Sebab yang warna biru tu lagi kuat ha, Lagi kuat untuk uh, apa survive yang natural disaster tadi tu ha, Contohnya kalau ada banjir kan berlaku Yang warna biru tu pandai berenang ha, So yang warna biru tu lah yang survive Macam tu okay So yang ini uh, Frequency of hardy weather law So, genetic and allele frequency remain constant from one generation to the next uh, under certain condition. Large population, ni maksud ni kan, random mating, no natural selection, no migration. Okay, maksud ayat ni, point ni, slide ni, dia nak cakap, populasi tu akan uh, kekal frekuensi allele dengan genotype dia, kalau populasi tu adalah large in size. Uh, okay. Okay. Macam contoh lah sekarang ni ada 42 orang ha, So saya tak perasan siapa yang sebenarnya tak ada hadir Sebab dia large population size Kalau saya buat tutur dalam berapa orang je 16 orang, 18 orang tu ha, Dah boleh detect dah siapa yang tak boleh hadir Macam itulah ha, Okay So large population size Yang random mating ni memang tak boleh pilih lah ha, So uh, random je Jangan awak pilih nak yang cantik je Nak mate dengan yang cantik tu je ha, Tak, tak boleh So no natural selection No migration, no mutation Okay, so ini adalah uh, nak mengekalkan Nak mengekalkan allele dengan genetik frekuensi dalam satu populasi yang sama tu eh? So ini ada apa Okay ni hybridization yang pasal kita dah belajar hari tu kan Yang pasal dua spesies yang berbeza Ingat tak yang kromosom dia bentuk lain-lain, ada yang satu gemuk satu kurus So bila dia nak sama, uh, no homologous kromosom Jadi kena buat duplication Kan ada tak? So kena doublekan dia baru dapat yang berpasangan Okay kan ingat tak yang satu macam ni Satu yang gemuk macam ni ha, macam tu kromosom dia saya lukis tu So bila dia sama dia fertilize lah, jadi macam ni So nak doublekan dia kenalah ada eh sorry Macam ni ha, barulah dia fertile ha. So ni tak payahlah ni macam hari tu juga sama je dan saya skip ni skip lagi adaptive okay last last Adaptif ni pula bermaksud dia uh, Formation of new species from one common ancestral Ni sebenarnya kan Dia radiate Macam ha, mana gambar dia uh, tadi pula Saya nak cerita pada, berdasarkan gambar je ja, eh. Takde lah Takde Ni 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 okay. guna gambar ni lah Okay Daripada satu Daripada satu ni Adaptive radiation Adaptive apa maksud dia? Uh, adaptive tu maksudnya dia adapt. Dia dah pindah, dia adapt. Okay. Radiation ni bukannya maksudnya dia kena radiasi, tak. Radiation ni maksudnya dia ber, ber, berpindah uh, keluar ramai. Uh, contohnya macam ni lah kes dia. Yang A ni, burung-burung okay, yang dekat A ni dia keluar. Pergi dekat A yang pulau yang baru. So dia akan adapt kat situ. Nampak tak? So jadi B. Yang B ni pula akan keluar. Dia akan adapt kat sini. Uh, okay so yang B ni uh, jadi C pula. Uh, so ready tu maksudnya dia keluar. Kalau dalam bahasa biasa tu macam ni lah. Yang ini A. A ni ada banyak pulau-pulau kat luar ni ha. Ada pulau B, C, D, E, F, G. Contoh H okay. So populasi A ni ada yang keluar pergi B. Ada yang keluar pergi G. Ada yang keluar pergi E. Uh, ada yang keluar pergi sini. Ini adalah radiate. Dia keluar Okay Berbeza dengan founder tadi Founder Ingat tak founder effect tadi tu Founder tadi tu dia Satu je Ni Pergi keluar satu tempat je Lepas tu dia banyak-banyak akan -banyak kat sini Faham tak? Kalau yang uh, Adaptive radiation ni Dia Satu populasi tu Banyak-banyak keluar Ni Kiranya ramailah yang merajuk uh, Kalau tadi tu Satu kumpulan je Dua tiga orang je merajuk uh, Keluar uh, Yang ni ramai yang merajuk Dekat kawasan uh, lama ni eh? Uh, So ha, nanti yang detail ni awak boleh tengok lah Ataupun nanti kalau ada masa kita boleh discuss balik okay Alright so settle dan untuk topik tiga Begitu ha. <laughs> ha. Right Dah so nanti untuk uh, PYQ Nanti saya tengoklah kalau awak semua okay Saya bincanglah sama-sama okay Kalau tak saya akan sambung lecture Right so thank you for today Apa-apa nanti boleh PM jangan lupa hantar assignment Alright, thank you dah. Bye. Oh. Thank you, madam. Terima kasih, madam. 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 Salam. Thank you, madam. Alright, right. Bye. Thank you, madam. hati balik Thank you, madam. Okay, sama.